Tajuk firman Tuhan yang akan kita pelajari bersama pada hari ini ialah berkat melalui perkataan dan kutukan melalui perkataan. Di bawah tajuk ini, marilah kita mengambil masa untuk belajar firman Tuhan. Perkataan adalah sangat penting, betul? Ada pepatah yang berbunyi, perkataan menjadi benih. Seperti ini, perkataan yang kita ucapkan menjadi benih dan pasti membawa hasil melalui perkataan itu. Walaupun apabila kita marah, marilah mengucapkan perkataan yang baik seperti, Amboi, kamu akan diberkati, kamu akan pergi ke surga. Alkitab selalu memberikan banyak ajaran mengenai perkataan. Namun, kita seringkali melupakan ajaran-ajaran itu, walaupun ia firman Tuhan. Apakah yang selalu kita katakan apabila kita menyapa satu sama lain menurut ajaran bapa dan ibu? Tuhan memberkati kamu. Kita perlu menyebarkan benih ini sebanyaknya. Apabila Anda menyebarkan benih, berkata, Tuhan memberkati kamu, apakah yang akan berlaku? Tuhan berkata, orang yang memberkati kamu akan diberkati, dan orang yang mengutuk kamu akan dikutuk. Marilah berkongsi berkat sebanyaknya. Memandangkan kita mengikut ajaran bapa dan ibu, kita menabur benih berkat setiap hari Sabat, setiap hari, dan setiap kali kita bertemu. Setiap kali kita bertemu, apakah yang kita lakukan? Kita menyapa dengan berkata, Tuhan memberkati kamu. Betul? Katakan sebanyaknya. Semua itu akan membawa hasil yang baik pada hari kita pergi ke surga. Walaupun kita tidak tahu sekarang, saya yakin bahawa masanya pasti akan tiba apabila kita akan mendapat hasil yang diberkati, sama seperti mengeluarkan apa yang telah disimpan di dalam bank. Marilah melihat buku Yakobus, bab 3 ayat 2. Sebab kita semua bersalah dalam banyak hal. Barang siapa tidak bersalah dalam perkataannya, ia adalah orang sempurna yang dapat juga mengendalikan seluruh tubuhnya. Kita mengenakan kekang pada mulut kuda sehingga ia menuruti kehendak kita. Dengan jalan demikian kita dapat juga mengendalikan seluruh tubuhnya. Dan lihat saja kapal-kapal, walaupun amat besar dan digerakkan oleh angin keras, namun dapat dikendalikan oleh kemudi yang amat kecil, menurut kehendak jurumudi. Demikian juga lidah, walaupun suatu anggota kecil dari tubuh, namun dapat memegahkan perkara-perkara yang besar. Lihatlah, betapapun kecilnya api, ia dapat membakar hutan yang besar. Lidah pun adalah api, yang merupakan suatu dunia kejahatan dan mengambil tempat di antara anggota-anggota tubuh kita sebagai sesuatu yang dapat menodai seluruh tubuh dan menyalakan roda kehidupan kita, sedang ia sendiri dinyalakan oleh api neraka. Maksudnya, kita mesti berhati-hati untuk menggunakan lidah, bukan? Berkat melalui perkataan dan kutukan melalui perkataan. Alkitab mempunyai banyak rekod tentang perkara yang berlaku melalui perkataan seseorang itu katakan sebagai pengajaran untuk kita. Ada orang seperti Esau yang kehilangan hak kesulungannya dengan mengatakan sesuatu yang salah. Dan ada orang yang buta sepanjang hidup mereka tetapi celik semula melalui rahmat Yesus dengan mengatakan sesuatu yang baik. Semua kes ini dituliskan di dalam Alkitab. Perkataan adalah penting. Kita juga dapat memahami betapa pentingnya perkataan itu apabila memikirkan bahawa kebenaran yang kita injilkan dipanggil berita baik. Maksudnya, perkataan yang baik. Jika Anda mahu diberkati sebanyaknya di surga, taburkan perkataan yang diberkati untuk jiran-jiran Anda. Marilah melihat salah satu ajaran Yesus tentang perkataan di dalam buku Matius bab 12. Marilah melihat buku Matius bab 12 ayat 34. Hai kamu keturunan ular beludak, bagaimanakah kamu dapat mengucapkan hal-hal yang baik, sedangkan kamu sendiri jahat?
Karena yang diucapkan mulut meluap dari mana? Dari hati. Perkataan ialah kita nyatakan sesuatu yang tidak kelihatan, bertimbun di dalam hati kita, agar orang lain dapat mendengar. Perkataan ialah alat yang menyampaikan kehendak yang tersimpan di dalam hati kita. Ayat 35, orang yang baik mengeluarkan hal-hal yang baik dari perbendaharaannya yang baik, dan orang yang jahat mengeluarkan hal-hal yang jahat dari perbendaharaannya yang jahat. Tetapi aku berkata kepadamu, setiap kata sia-sia yang diucapkan orang harus dipertanggungjawabkannya pada hari penghakiman. Karena menurut ucapanmu, engkau akan dibenarkan, dan menurut ucapanmu pula, engkau akan dihukum. Melalui buku Matius bab 12 sini, Yesus mengajar anak-anak Sion dan semua manusia di dunia bahawa kita boleh diberkati melalui perkataan dan juga boleh dikutuk melalui perkataan kita. Kerajaan Tuhan yang abadi menjelang semakin dekat. Memandangkan kita akan dihakimi pada hari penghakiman kerana berpuluh-puluh ribu perkataan yang telah diucapkan, kita perlu memeriksa sama ada perkataan yang dicurahkan pada hari ini layak mendapat berkat atau kutukan. Saya berharap agar kita akan menaburkan perkataan yang berharga, perkataan yang indah, perkataan yang berfaedah dan baik, mulai hari ini, mulai ketika ini. Kita akan menuai apa yang kita taburkan. Marilah melihat jika kita sememangnya menuai apa yang kita taburkan atau tidak. Marilah pergi ke buku Matius bab 9. Buku Matius bab 9 ayat 27. Ketika Yesus meneruskan perjalanannya dari sana, dua orang buta mengikutinya sambil berseru-seru dan berkata, "Kasihanilah kami, hai anak Daud." Setelah Yesus masuk ke dalam sebuah rumah, datanglah kedua orang buta itu kepadanya, dan Yesus berkata kepada mereka, "Percayakah kamu bahwa aku dapat melakukannya?" Mereka menjawab, "Ya Tuhan, kami percaya." Apakah jawapan mereka? Jawapan mereka layak mendapat berkat. "Ya Tuhan, kami percaya." Lalu Yesus menjamah mata mereka sambil berkata, "Jadilah kepadamu menurut imanmu." Maka meleklah mata mereka. Kalian semua, perkataan ini sememangnya layak mendapat berkat. Orang buta berkata, "Aku percaya Tuhan. Walaupun engkau datang dalam badan, engkau sememangnya Tuhan. Engkau ialah penyelamat roh kami." Apabila mereka menjawab soalan Yesus dengan iman seperti ini, Yesus berkata, "Jadilah kepadamu menurut imanmu," dan menanggalkan semua kegelapan yang menutupi mata mereka, serta dua orang buta ini mendapat cahaya semula. Fokus di sini bukan hakikat bahawa Yesus melakukan keajaiban seperti ini apabila dia datang buat kali pertama, tetapi hakikat bahawa hasil yang baik ini datang melalui perkataan yang baik. Marilah melihat buku Lukas bab 5 ayat 3. Ia naik ke dalam salah satu perahu itu, iaitu perahu Simon, dan menyuruh dia supaya menolakkan perahunya sedikit jauh dari pantai. Lalu ia duduk dan mengajar orang banyak dari atas perahu. Setelah selesai berbicara, ia berkata kepada Simon, "Bertolaklah ke tempat yang dalam dan terbangkanlah jalamu untuk menangkap ikan." Simon menjawab, "Guru, telah sepanjang malam kami bekerja keras dan kami tidak menangkap apa-apa. Tetapi apakah yang dia katakan? Tetapi karena engkau menyuruhnya, aku akan menebarkan jala juga." Dia mengatakan sesuatu yang sangat indah. Selepas dia mengucapkan perkataan yang sebegitu indah, dan setelah mereka melakukannya, mereka menangkap sejumlah besar ikan, sehingga jala mereka mulai koyak. Lalu mereka memberi isyarat kepada teman-temannya di perahu yang lain, supaya mereka datang membantunya. Dan mereka itu datang, lalu mereka bersama-sama mengisi kedua perahu itu dengan ikan hingga hampir tenggelam. Petrus terkejut bila dia melihat babak ini. Marilah melihat ayat 8. Ketika Simon Petrus melihat hal itu, ia pun tersungkur di depan Yesus dan berkata, "Tuhan, pergilah daripadaku, karena aku ini seorang berdosa." Sebab ia dan semua orang yang bersama-sama dengan dia takjub oleh karena banyaknya ikan yang mereka tangkap. Demikian juga Yakobus dan Yohanes, anak-anak Zebedeus yang menjadi teman Simon.
Kata Yesus kepada Simon, "Jangan takut. Mulai dari sekarang, engkau akan menjala manusia." Dan sesudah mereka menghela perahu-perahunya ke darat, mereka pun meninggalkan segala sesuatu lalu mengikut Yesus. Di dalam babak buku Lukas bab 5 ini, jika Petrus berkata, "Saya letih, saya sudah mencuba segala-gala yang terdaya," kerana dia penat menjala sepanjang malam, dia mungkin tidak menjadi murid Yesus. Melalui dua bab ini, buku Lukas bab 5 dan buku Matius bab 9, kita dapat pelajari sekali lagi tentang betapa pentingnya perkataan itu. Tolonglah selalu gunakan perkataan yang positif. Dikatakan apabila Anda berbuat demikian, hasil yang positif akan datang. Saya berharap seikhlasnya bahawa kita akan hanya mengucapkan perkataan yang berharga dan baik, tidak kira betapa marah dan susah hatinya Anda. Tuhan berkata, melalui perkataan kamu, kamu akan diberkati, dan melalui perkataan kamu, kamu akan dikutuk. Dua kes yang disebut di dalam buku Matius dan buku Lukas ialah contoh orang yang diberkati Tuhan kerana mengucapkan perkataan yang baik. Gereja ialah pertubuhan yang Tuhan tubuhkan demi keselamatan kita. Jadi ia bukan tempat di mana tiada kasih, tiada khidmat, atau tiada pengorbanan. Namun bagi kita manusia, pasti mempunyai kekurangan, memandangkan kita berada dalam proses berkembang dalam iman. Kita sedang menjalani jalan iman, belajar apa yang kurang melalui firman Tuhan, beribadah dan melakukan aktiviti gereja untuk dilahirkan kembali, bukan? Marilah melihat buku Kisah Para Rasul, bab 20, ayat 28. Karena itu jagalah dirimu dan jagalah seluruh kawanan, karena kamulah yang ditetapkan Roh Kudus menjadi penilik untuk menggembalakan jemaat Tuhan yang diperolehnya dengan apa? Yang diperolehnya dengan darah anaknya sendiri. Dalam erti kata lain, Tuhan membenarkan kita menjaga, membesar, dan mengembangkan gereja. Di dalam buku Kisah Para Rasul bab 20 sini, Tuhan memberitahu kita tentang ciri-ciri gereja Tuhan kita. Marilah melihat buku Mazmur bab 102. Kita perlu memahami siapakah yang menubuhkan gereja ini dan apa yang perlu dia bayar demi menyediakan tempat ini agar kita dapat mempunyai pengharapan surga. Marilah melihat Mazmur bab 102 ayat 16. Bila Tuhan sudah membangun apa? Membangun Sion, di mana perayaan Tuhan disambut, sudah menampakkan diri dalam kemuliaannya, sudah berpaling mendengarkan doa orang-orang yang bulus dan tidak memandang hina doa mereka. Biarlah hal ini dituliskan bagi angkatan yang kemudian dan bangsa yang diciptakan nanti akan memuji-muji Tuhan. Di sini, siapakah yang membina Sion? Tuhan. Di dalam buku Kisah Para Rasul bab 20, apakah yang Tuhan bayar untuk memperoleh gereja, tempat yang Tuhan tubuhkan dan peroleh dengan darah berharganya yang ditumpahkan di atas salib, ialah gereja Tuhan. Jadi, marilah pahatkan di hati sekali lagi bahawa kita perlu memberikan lebih banyak kemuliaan, kesyukuran dan penghormatan terhadap gereja kita. Marilah melihat buku Mazmur bab 87 ayat 5. Tetapi tentang Sion dikatakan, seorang demi seorang dilahirkan di dalamnya, dan dia yang maha tinggi melakukan apa? Menegakkannya. Tempat yang ditubuhkan oleh yang maha tinggi, yaitu Tuhan sendiri, ialah Sion kita. Anda semua tahu sebaiknya bahawa Sion kita ialah tempat di mana perayaan Tuhan disambut. Betul? Marilah pastikannya dengan pergi ke buku Yesaya bab 33. Gereja kita ditubuhkan oleh Tuhan yang maha tinggi. Jadi, janganlah kita memandang remeh gereja yang Tuhan tubuhkan. Marilah memberikan lebih perhatian terhadap cara kita bertindak dan bercakap sebagai umat Kristian. Buku Yesaya bab 33 ayat 20.
Pandanglah Sion, kota pertemuan apa? Kota pertemuan raya kita. Matamu akan melihat Yerusalem, tempat kediaman yang aman, kemah yang tidak berpindah-pindah, yang patutnya tidak dicabut untuk seterusnya, dan semua talinya tidak akan putus. Di situ kita akan melihat betapa mulia Tuhan kita. Jadi adalah salah untuk bercakap tentang tempat di mana Tuhan tinggal. Gereja adalah seperti ini dan itu. Tuhan tidak berubah. Dia masih sama seperti dahulu. Dia tidak ragu-ragu menumpahkan darahnya di atas salib demi pengampunan dosa kita. Dia memberikan kita rahmat. Bagi pendosa yang ditakdirkan untuk mati selama-lamanya, Tuhan membuka jalan ke keselamatan seluasnya dengan memberikan kita pengampunan, yaitu rahmat istimewa. Gereja Tuhan kita ialah gereja yang ditubuhkan oleh pengorbanannya. Marilah menyambung dengan ayat 22. Sebab Tuhan ialah hakim kita, Tuhan ialah yang memberi hukum bagi kita, Tuhan ialah Raja kita, Dia akan melakukan apa? Menyelamatkan kita. Tuhan menubuhkan gereja ini demi menyelamatkan kita. Tuhan menubuhkan gereja ini demi memberikan pengampunan dosa. Gereja yang Tuhan tubuhkan dengan menumpahkan darahnya, dihina di atas salib, ialah gereja Tuhan ini. Kita harus berkata, gereja Tuhan yang Tuhan Bapa dan Ibu tubuhkan adalah benar-benar bagus. Rahmat keselamatan Tuhan benar-benar berlimpahan di sini. Seperti ini, kita harus memuliakan Tuhan. Marilah pergi ke ayat 24. Tidak seorang pun yang tinggal di situ akan berkata, "Aku sakit," dan semua penduduknya akan diampuni kesalahannya. Tempat yang Tuhan tubuhkan untuk memberikan kita rahmat ini ialah gereja Tuhan. Sebaik sahaja kita mengatakan sesuatu, kita tidak boleh menarik balik buat selama-lamanya. Ia tidak akan kembali juga. Jadi, apa sahaja yang kita katakan, marilah selalu berhati-hati. Dan walaupun tanpa disedari, janganlah bersembang tentang gereja yang Tuhan tubuhkan demi memberikan kita kehidupan kekal, pengampunan dosa, keselamatan, rahmat dan berkat. Bukan sahaja tentang gereja, tetapi tentang orang juga. Kita, yaitu anak-anak Tuhan, mesti saling bertoleransi dan saling menjaga. Marilah melihat buku Mazmur, bab 109, ayat 16. Oleh karena ia tidak ingat menunjukkan kasih, tetapi mengejar orang sengsara dan miskin dan orang yang hancur hati sampai mereka mati. Ia cinta kepada kutuk. Apakah yang boleh berlaku kepadanya? Biarlah itu datang kepadanya. Jika ada orang yang menyukai kutukan, mencurahkan perkataan yang mengutuk dan rungutan, dan bukannya perkataan yang baik, perkataan yang memanfaatkan orang lain, perkataan-perkataan itu akan kembali kepadanya pada akhirnya. Alkitab mengatakan itu. Biarlah itu datang kepadanya. Ia tidak suka kepada berkat, biarlah itu menjauh daripadanya. Kalian semua, kita berkata, Tuhan memberkati kamu setiap hari. Sapaan gereja Tuhan dapat dikenali kemana sahaja Anda pergi, bahkan di lapangan terbang, walaupun dia ialah seseorang yang tidak pernah Anda lihat. Jika dia berkata, Tuhan memberkati kamu, Anda boleh tahu bahwa dia ialah saudara kita. Anda boleh tahu serta-merta, walaupun Anda hanya mendengar suara tanpa melihatnya. Ini kerana hanya ahli-ahli keluarga Sion kita yang banyak mengatakan perkataan itu. Sesetengahnya mungkin berkata, memandangkan saya mendengarnya sepanjang masa, ia kedengaran tidak ikhlas. Sama ada kedengaran ikhlas atau tidak, cuba dengarkannya banyak kali dan juga katakannya banyak kali. Itu akan menjadi benih dan membenarkan kita serta semua manusia mendapat buah yang baik pada akhirnya. Namun, jika seseorang itu suka merungut dan mengutuk, apakah yang akan berlaku kepada dia pada akhirnya? Kutukan itu akan kembali kepadanya. Juga, tertulis bahawa
berkat akan meninggalkan orang yang tidak gembira dengannya. Apabila kita mencurahkan banyak berkat di sekeliling, ramai orang mendekati kita untuk mengutip berkat itu. Dengan berbuat demikian, marilah kita membimbing seluruh dunia untuk menerima berkat sama seperti Bapa dan Ibu ajarkan kepada kita. Marilah berkata, terimalah banyak berkat pada hari ini dan pada hari esok juga. Saya harap kita akan selalu mempunyai perkataan berkat di mulut kita dan bukannya rungutan. Marilah melihat buku Mazmur, bab 109, ayat 17 sekali lagi. Ia cinta kepada kutuk, biarlah itu datang kepadanya. Ia tidak suka kepada berkat, biarlah itu menjauh daripadanya. Tuhan memberitahu kita sejelasnya. Kita dapat melihat banyak ayat di dalam Alkitab Perjanjian Baru juga, yang mana Tuhan memberikan amaran tentang perkataan agar jangan mengucapkan perkataan kutukan atau rungutan. Marilah melihat firman di dalam buku Efesus bab 4 ayat 29. Janganlah ada perkataan kotor keluar dari mana? Keluar dari mulutmu. Janganlah kita membiarkan perkataan kotor keluar dari mulut kita, tetapi pakailah perkataan apa? Perkataan yang baik untuk membangun, di mana perlu, supaya mereka yang mendengarnya beroleh kasih karunia. Perkataan seperti ini harus ditabur. Kemudian, keputusan yang baik dan indah dapat dihasilkan. Di rumah juga, jangan ucapkan sebarang perkataan rungutan, walaupun suami Anda tidak percaya. Bagaimana jika dia bertaubat kemudian dan kembali ke dalam kebenaran Tuhan? Fikirkan kes Rasul Paulus. Pada mulanya, dia menganiaya umat Tuhan kerana dia tidak tahu. Tetapi apakah yang berlaku apabila dia menyadarinya? Dia bekerja untuk Kristus, bahkan merisikokan nyawanya. Bukan? Marilah menyambung dengan ayat 29. Janganlah ada perkataan kotor keluar dari mulutmu, tetapi pakailah perkataan yang baik untuk membangun, di mana perlu, supaya mereka yang mendengarnya beroleh kasih karunia. Dan janganlah kamu mendukakan Roh Kudus Tuhan, yang telah memeteraikan kamu menjelang hari penyelamatan. Segala kepahitan, kegeraman, kemarahan, pertikaian, dan fitnah hendaklah dibuang dari antara kamu. Demikian pula segala kejahatan. Kita mesti menyingkirkannya. Kita tidak memerlukan semua ini. Jika kita membenci seseorang, marilah kita singkirkan semua kebencian itu. Apabila kita berbuat demikian, banyak perkataan yang baik dan indah boleh keluar dari mulut kita. Ayat 32, tertulis, tetapi hendaklah kamu ramah seorang terhadap yang lain, penuh kasih mesra dan saling mengampuni, sebagaimana Tuhan di dalam Kristus telah mengampuni kamu. Ini ialah firman Alkitab dan firman Tuhan. Dengan mengingati tentang hal ini, marilah kita mengucapkan perkataan berkat, bukan kutukan, apabila menginjil kepada manusia. Bukan hanya ini, tetapi juga tentang gereja. Marilah kita berkata sepositifnya, apabila saya pergi ke gereja, saya suka ini dan itu. Memandangkan ia tempat yang ditubuhkan oleh Tuhan dan diperoleh dengan darahnya sendiri, apabila kita bercakap tentang gereja, kita mesti menggunakan pernyataan yang memberikan kemuliaan. Betul? Marilah melihat satu lagi ayat di dalam buku Mazmur bab 22. Buku Mazmur bab 22, ayat 23. Aku akan memasyurkan namamu kepada saudara-saudaraku dan melakukan apa? Memuji-muji engkau di tengah-tengah jemaah. Marilah memuji Tuhan sebanyaknya. Marilah kita juga banyak memuliakan Tuhan. Kita mesti mempunyai iman agar dapat berkata, Haleluya sepanjang masa. Ayat 24, tertulis, kamu yang takut akan Tuhan, pujilah Dia. Hai segenap anak cucu Yakub, lakukan apa? Muliakanlah Dia, muliakanlah Tuhan. Dan gentarlah terhadap Dia, hai segenap anak cucu Israel. Sebab Ia tidak memandang hina ataupun merasa jijik kesengsaraan orang yang tertindas, dan Ia tidak menyembunyikan wajahnya kepada orang itu. Dan Ia mendengar ketika orang itu berteriak, minta tolong kepadanya. Seperti yang Anda lihat di sini, apakah yang umat syurgawi terakhir akan lakukan menurut ramalan ini?
mereka akan memuliakan Tuhan. Dan di dalam buku Wahyu juga, setiap hari malaikat-malaikat surgawi pergi ke hadapan Tuhan, dan bagaimanakah mereka memuji Dia? Haleluya, haleluya, kemuliaan bagi Tuhan. Inilah bahasa surgawi. Bahasa surgawi bukan rungutan seperti, mengapa Tuhan tidak melakukan ini untuk saya? Mengapa tidak melakukan itu? Mengapa Tuhan memberikan kesukaran kepada saya sahaja? Kita semua mempunyai jalan yang berbeza. Kita berada dalam proses menjadi anak-anak surgawi yang indah, melalui setiap jalan yang diberikan kepada kita. Janganlah kita berfikir, mengapa aku, tetapi mengubah fikiran kita dan berfikir, aku perlu menjalaninya kerana ini jalan bagiku, dan mengikut Tuhan sehingga kita tiba di kerajaan surga yang abadi. Marilah kita semua diberkati melalui perkataan di Sion pada hari ini dan esok. Janganlah kita dikutuk melalui perkataan, betul? Kita tidak boleh berkata seperti Esau, yang tidak tahu nilai hak kesulungannya dan berkata, jika memberikan aku semangkuk bubur kacang merah, kamu boleh mengambil berkat hak kesulunganku. Marilah kita selalu mengikut kehendak bapa dan ibu, menurut ajaran-ajaran mereka, dengan berkata, kemuliaan bagi Tuhan. Marilah memuliakan Tuhan. Juga, marilah kita berkata kepada saudara-saudari, dengan hati yang ikhlas, mengharapkan berkat, saudara, Tuhan memberkati kamu. Saudari, Tuhan memberkati kamu juga. Saya mahu semua ahli Sion kita menerima berkat. Jika kita mencurahkan perkataan-perkataan ini setiap hari, ia akan menjadi benih dan bercambah. Kemudian, Sion dan semua negara di seluruh dunia akan dipenuhi berkat. Dengan satu ayat, mata orang buta dibuka. Dan dengan satu ayat, jumlah ikan yang banyak ditangkap, sehinggakan jalan mulai koyak, walaupun tiada ikan ditangkap sepanjang malam. Apabila kita melihat secara teliti untuk mengetahui apakah yang memungkinkan ini berlaku, kita dapat melihat ada alat yang dipanggil perkataan. Kalian semua, apabila anda balik ke rumah pada hari ini, katakan kepada pasangan anda, saya telah menerima banyak berkat daripada Tuhan pada hari ini. Jadi biarlah saya berkongsi berkat itu dengan kamu. Dan jika anda mempunyai anak-anak, katakan kepada mereka, kamu juga terimalah banyak berkat. Seperti ini, berikan banyak berkat kepada orang di sekeliling kita. Dengan berbuat demikian, biarlah perkataan berkat dan bukannya perkataan kutuk yang keluar dari mulut kita. Saya berharap agar kita akan menyebarkan berkat kepada semua manusia di dunia pada tahun ini. Dengan ini, saya tamatkan khutbah, berkat melalui perkataan dan kutukan melalui perkataan. Terima kasih banyak.